Kerja enam jam sektor awam dikaji. Keadaan rakyat Malaysia terlibat insiden letupan bom di Davao City, Filipina. Keputusan sampel air kencing tiga sekeluarga di Zika di Melaka diketahui dalam masa terdekat. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Miza Jim Muhammad. Ini 5 edisi Sabtu 3 September 2016. Lintas langsung negeri-negeri akan menemui anda dari Kedah bersama Rashid Jali. Dari Selangor kita akan bersama Samsia Samsi. Juga bersiaran hari ini Sabah bersama Stanley Misun dan diikuti lintas langsung ke Sarawak bersama Damia Cassandra Manja. Semuanya seketika nanti teruskan sama Andrew. Satu kajian akan dilakukan kerajaan berhubung cadangan pelaksanaan tempo bekerja selama enam jam bagi penjawat awam. Ketua Setiausaha Negara Tan Sri Dr. Ali Hamzah berkata sebagai contoh setakat ini beberapa agensi yang bertugas di pusat transformasi bandar UTC sudah mula bertugas selama tujuh jam sehari. Tambahan Sri Dr. Ali Hamsa Kerajaan akan menapasti keperluan untuk melaksanakan tempo bekerja selama 6 jam itu. Katanya lagi beberapa cadangan turut diterima kerajaan termasuk untuk membenarkan beberapa skim dan grade tertentu bekerja dari rumah. Kita kita akan uh, lihat kaji dulu. Uh, sebenarnya sekarang pun kalau kita lihat di di UTC dan juga uh, beberapa agensi tertentu Khususnya UTC Kita lihat ada shift 14 jam Di mana dia jadikan kepada 27 jam setiap seorang Jadi uh, memang telah diamalkan Tapi kita akan cari uh, kenapa perlunya 6 jam ni dan sebagainya Tan Sri Dr. Ali bercakap dalam sidang MIDA selepas merasmikan Majlis Pebarisan Tam Latihan Program Transformasi Minda dan Kursus Asas Pegawai Imigresen Seri 2 di Port Dixon. Sementara itu, setiap agensi yang mempunyai tugas penguatkuasaan akan diberi allowance khas sebanyak RM200 setiap bulan. Tan Sri Ali meminta beberapa agensi seperti Jabatan Immigration dan Kementerian Luar Negeri segera melaksanakan pemberian allowance tersebut. Susulan kejadian letupan bom di Rosses Street, Davos City, Filipina semalam. Kementerian Luar mengesahkan keadaan rakyat Malaysia terbabit. Bagaimanapun, Konsulat Jeneral Malaysia di Davos City sentiasa memantau rapi perkembangan semasa. Kementerian Luar dalam satu kenyataan memaklumkan pihak berkuasa tempatan sedang menjalankan siasatan bagi mengenal pasti punca kejadian. Rakyat Malaysia yang berada di sekitar Davos City dan memerlukan bantuan boleh menghubungi dengan Konsulat Jeneral Malaysia melalui butiran tertera sekurang-kurangnya 14 orang maut dan 60 cedera dalam letupan pada 10.20 malam itu. Industri pelancongan negara sehingga kini tidak terjejas meski Kementerian Kesihatan KKM mengesahkan terdapat satu kes Zika dilaporkan berlaku di Malaysia. Timbalan Menteri Pelancongan dan Kebudayaan Datuk Mas Emrianti Samsudin optimis dengan peningkatan pemantauan berterusan oleh Kementerian Berkenaan virus itu akan dapat dibendung. berikutan kes virus zika pertama itu pihaknya akan mempertingkat kerjasama dengan KKM bagi mengambil langkah berjaga-jaga setiap masa dengan memantau kesihatan pelancong asing yang masuk ke negara ini ini terutama melakukan pemantauan dan saringan kesihatan terhadap para pelancong di semua pintu masuk negara khususnya membabitkan pelancong dari Singapura Uh, kita pasti akan memberikan sepenuh uh, kerjasama dan kita lihat lihat juga dengan kedatangan daripada pelancong-pelancong daripada luar pastinya tindakan ataupun um, segala Uh, perkara yang perlu diberi perhatian ataupun diambil tindakan telah uh, dilakukan oleh pihak kementerian dan juga pihak-pihak yang berkaitan dalam uh, segi soal kemasukan uh, pelancong-pelancong dari luar. Dan bagi itu pihak kementerian dan pelancongan negara sedia untuk membenarkan sepenuh uh, kerjasama bagi kita sama-sama uh, membendung daripada virus Zika ini. Dan setakat ini kita jangan kuatirlah untuk para pelancong saya nasihatkan sentiasa uh, apa, berhubung dengan um, dan juga mendapatkan informasi khususnya dengan pihak Kementerian um, Kesihatan dan uh, sama juga uh, kalau nak melancong ke sebuah tempat tu kena pastikan um, supaya mengambil langkah-langkah berjaga. Bercakap di Kemaman Terengganu, beliau memberitahu secara keseluruhan jumlah kedatangan pelancong ke Malaysia pada tahun ini menunjukkan peningkatan. Pelancong turut dinasihat segera berhubung dengan KKM maupun Kementerian Pelancongan jika terdapat sebarang simptom Zika untuk mendapatkan rawatan. Datuk Mas Emiati sebelum itu merasmikan persidangan perwakilan sayap wanita, pemuda dan putri UMNO bahagian Kemaman di Kemaman. Tiada laporan kes Zika berlaku di Melaka setakat ini. Ketua Menteri Datuk Seri Idris Harun mengesahkan perkara itu susulan viral mengenai penularan kes tersebut di laman sosial Facebook sejak petang semalam. Menurutnya setakat ini kerajaan negeri tidak menerima sebarang laporan penularan virus Zika di negeri berkenaan. Justeru orang ramai dinasihat tidak mempercayai hebahan palsu tersebut. Saya kata nasihat supaya semak dulu punca berita itu, Leman jangan kita terlalu terpengaruh dan Abu boleh bakar memberikan false uh, alarm, ha? memberikan satu uh, ada ada rasa ada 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 rasa, rasa tidak senang yang uh, palsu, itu saya tak mahu lah. Jadi uh, saya minta dia semak, dia sampai hari ini dia tak balik pada saya lagi, sampai sekarang. Setakat ini, ini, tak kan. ini, ini, ini tak ada, orang rasmi tak ada pada saya. Datuk Seri Idris ditemui selepas merasmikan Festival Antarabangsa Sungai Melaka 2016 di Bandaraya Melaka. 30 Ogos lalu, tiga wanita telah menerima arahan kuarantin di rumah di Durian Tunggal Melaka berikutan baru kembali dari Singapura. Bagaimanapun pihak berkuasa berkata kesemua mereka tidak menunjukkan tanda-tanda jangkitan virus Zika. Sementara itu, Esko Kesihatan dan Pembangunan Sukan Negeri Datuk Abdul Rahman Abdul Karim berkata, Kerajaan Negeri melalui Jabatan Kesihatan akan mengetatkan kawalan saringan kesihatan di dua pintu masuk utama negeri. Ini melibatkan lapangan terbang antarabangsa Batu Berendam, LTAM dan Immigration, Kompleks Quarantine dan Keselamatan ICQS bagi mengekang penularan virus itu. Di segi kita ada kamera yang boleh imbas uh, suhu badan mereka dan sebagainya. Kamera itu baru? baru. Kamera memang ada, sentiasa ada. Uh, di ICQ dan juga di lakonan terbang-terbang ada. Bila uh, pelawat ini tiba, kita memang ada kamera petugas kita rasmi di sana yang buat imbasan. Dato' Abdul Rahman berkata jika perlu, Kerajaan Negeri akan memohon kerjasama Kementerian Kesihatan untuk menambah jumlah pegawai kesihatan yang bertugas di pintu masuk utama Melaka. Dalam pada itu, Jabatan Kesihatan Melaka masih menunggu keputusan ujian air kencing tiga sekeluarga yang dicakir dijangkiti virus Zika selepas pulang dari Singapura 30 Ogos lalu. Pegawai Kesihatan Daerah Melaka Tengah Dr. Rusdi Abdul Rahman berkata ujian darah yang dijalankan Setakat ini masih menunjukkan keputusan negatif terhadap jangkitan. Menurutnya, meski keputusan saringan hujan air kencing mengambil tempoh lebih lama untuk diketahui, namun keputusannya lebih tepat berbanding ujian darah. Sampel air kencing tersebut telah dihantar ke Hospital Besar Melaka semalam untuk diuji dan keputusan akan diumumkan dalam masa terdekat. so kita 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 terpaksa tunggu uh, urine uh, ujian air kencing sebab air kencing dalam air kencing lebih lama berapa lama berapa lama masa saya difahamkan dalam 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 hari ini atau besok nah, dia dalam masa 48 jam so uh, apa benda ni kita dah hantar semalam so hopefully hari ini atau besok so pengumuman akan dibuat oleh, oleh pengarah ini Beliau ditemui imidas lepas merasmikan karnival nak sihat dan sambutan hari fizioterapi sedunia peringkat negeri Melaka di Bukit Serindik. Di Tengganu, pengarah kesihatan Terengganu, Dr. Muhammad Omar turut menafikan terhadap terdapat kes zika di negeri itu. Beliau membuat penjelasan itu bagi menjawab kabar angin yang diviralkan di laman sosial kononnya adanya kes zika di Kemaman. Menurut Dr. Muhammad, pihaknya kini sedang melakukan siasatan bagi mengenal pasti individu yang menyebarkan dakwaan itu. Dia serupa juga macam dengi dari segi nyamuk. vektor dia iaitu nyamuk Aedes. Kalau kita bersihkan macam tadi, kita buat yang apa yang sebut tadi, otomatik Zika juga telah dapat di dibendung. Sama je. Oh itu kalau mari dia keluar, border yang buat. Kita sampai sini, you boleh sing mana? Sing kat Tan Wari, sing kat Lubuk Tinggi. Tak maksudnya ada tak siap pengaju pasal apa ke? Tak ada. Tak ada. Tak ada, tak ada sekatan lagi. Beliau menyatakan mengenai perkara itu selepas pelancaran program Gegar 10000 Langkah Merdeka Peringkat Negeri di Batu Buruk. Selain pada itu, Dr. Muhammad Omar juga mengesahkan kematian ke-15 akibat denggi di Terengganu setakat semalam. Mangsa wanita berusia 34 tahun itu meninggal dunia ketika menerima rawatan di unit rawatan rapi Hospital Sultanah Nur Zahira, Kuala Terengganu. Mangsa sebelum ini menerima rawatan di Hospital Besut pada 31 Ogos selepas demam selama 4 hari sebelum dipindahkan ke HSNZ selepas keadaan semakin kritikal. Difahamkan mangsa menetap di kampung seberang kastam Besut, sebuah kawasan yang bukan lokaliti wabak denggi. Kematiannya menyaksikan kes kedua denggi yang membabitkan bukan dari lokaliti wabak terbabit. Justeru beliau menasihatkan masyarakat untuk sentiasa menjaga kebersihan bagi mengelakkan wabak denggi di kawasan masing-masing. Kita sangat kesal ha, kalau nak tulis. Dengan sikap kurang cakna, kurang peduli, tidak memberi perhatian kepada isu-isu kebersihan dan terdapatnya, terutama terdapatnya kawasan kosong Tinggalan, kawasan tinggalan, terbiar, dan yang menyedihkan kawasan terbiar ini menjadi tempat perbuangan sampah. Pasal tak ada orang cara dibuang eh, sampah di situ. Apa boleh kita buang semua-semua dan kita dapati ada bekas-bekas yang yang ada jentik-jentik pun. Sedangkan semasa wabak pada awal tahun kita dah bagi tahu supaya masyarakat setempat jangan buang sampah kawasan-kawasan yang tidak ada penghuni ni. Pasal tak ada orang nak angkat. Dari November hingga Mac tahun ini, 13 kematian dicatatkan dari lokaliti wabak. Saudara, ini perkembangan terbaru yang kami terima. Laporan satu kes jangkitan tempatan virus Zika yang pertama di Malaysia diterima Kementerian Kesihatan. Kes yang melibatkan seorang pesakit lelaki berusia 61 tahun dan menetap di Lika Sabah itu diterima semalam. Perkembangan lanjut akan kami bawakan seketika nanti. Kualiti udara dalam negara hari ini bertambah baik dengan tiada kawasan yang mencatatkan bacaan indeks pencemaran udara IPU tidak sihat. Pihak Jabatan Alam Sekitar juga memaklumkan tiada titik panas yang dikesan. Wartawan Syaril Syarapudin melaporkan. Beberapa hari lalu, keadaan di sesetengah kawasan yang mula berjerebu menimbulkan keresahan masyarakat. Adakah jerebu berpanjangan akan kembali melanda negara? Berdasarkan laporan oleh ASEAN Specialized Meteorological Center ASSMC yang berpusat di Singapura pada 1 September lalu, 8 titik panas dikesan di Sumatera, Indonesia. Manakala sebanyak 1 titik panas dikesan di Kalimantan. Sangat, uh, uh, kita sangat bersyukur kita, uh, perubahan cuaca di seluruh Asia Tenggara ini kita mendapat hujan. dan hujan ini bukan di Malaysia saja, bukan di satu-satu kawasan saja, tapi secara secara menyeluruh di seluruh Asia Tenggara. Mm -hmm. So dia berlaku sehingga ke hari ini lah. Jadi ini membantu mengurangkan jerbu yang berlaku daripada uh, Indonesia, pembarat daripada hotspot ataupun daripada titik-titik panas. Di. Malaysia melaksanakan pelan tindakan jerebu kebangsaan bagi menghadapi keadaan jerebu. Pelan tersebut menggariskan tindakan-tindakan yang perlu dilaksanakan oleh semua agensi kerajaan menghadapi jerebu. Pemantauan dilakukan secara berperingkat dengan tahap berjaga-jaga berpandukan bacaan IPU mengikut tempoh masa tertentu. Menteri Sumber Asli dan Alam Sekitar sebelum ini telah mengutus surat kepada Menteri Lingkungan Hidup dan Kehutanan Indonesia pada 22 Ogos 2016 untuk melahirkan kebimbangan Malaysia tentang isu jerebu rentas sempadan. Selain pihak JAS, para penyelidik udara di peringkat universiti turut membantu menyalurkan maklumat dan hasil yang lebih terperinci supaya kesan jerebu dapat diminimalkan bagi industri tertentu. Sebenarnya UPM telah pun menerima penutukan untuk penyelidikan yang sangat sel ya, untuk mengkaji kesan pencemaran jerebu ni ataupun uh, kesan jerebu terhadap semua sektor termasuklah juga sektor pertanian kesan terhadap industri kelapa sawit getah uh, juga ternakan uh, uh, ikan juga, juga dikaji tentang kesan jerebu terhadap pelancongan tentang jerbu terhadap kesihatan, tentang jerbu terhadap pertanian. Orang ramai boleh mendapatkan maklumat terkini bacaan IPU dalam negara dan status jerbu melalui laman sesawang Jabatan Alam Sekitar. Syahril Serapudin melaporkan. Projek hutan angkat inisiatif sebuah syarikat perkilangan Jepun menjadi paparan utama laporan hari ini, uh, dari kita untuk hari ini. Jadi kita terus saja bersama Rashid Jali langsung dari studio RTM di Alosta. Teruskan Rashid. Terima kasih rakan penyampai di Angkasa Puri. Menyedari punya tanggungjawab sosial memelihara kazanah alam sekitar, Nichias FGS Sendirian Berhad terpanggil untuk terlibat sama dalam usaha kerajaan memelihara hutan dengan menanam pelbagai jenis anak benih pokok hutan di negara ini. Melalui kelulusan Jabatan Perhutanan Kedah, syarikat menggunakan kawasan seluas 2 hektar di kampung Wang Perah, Changlun telah dijadikan sebagai hutan angkat. Projek dilakukan melalui penanaman lebih 200 anak pokok hutan. Antara anak benih pokok yang ditanam termasuklah pokok jenis cengal, jati, meranti dan temusu. Pengurus kanan kilang syarikat Muhammad Fairuz Mumtaz ketika ditemui optimis, inisiatif itu berupaya membina kekuatan tanah dan melindungi ekosistem hutan di samping membantu mengurangkan susutan lapisan ozon. Misi lain pastinya untuk meningkatkan kesedaran tentang pemuliharaan dan penjagaan hutan untuk generasi sekarang dan akan datang. 100 ribu untuk kita menjaga hutan ini di mana kita telah buat berbagai-bagai aktiviti di sini. Kita buat tempat laluan pejalan kaki, toilet, pagola dan juga keliling kita ada pagar untuk menjaga hutan ini supaya tidak dicerubuhi dan kita juga telah menjalankan aktiviti-aktiviti gotong royong beliau berharap kesungguhan pihak Nietzsche's FGS dalam menjaga alam sekitar menjadi dorongan kepada pihak lain untuk sama-sama membantu dan menjayakan pemuliharaan hutan. Nietzsche's FGS Sendirian Berhad yang merupakan syarikat pengeluar barangan bahan kedap haba terutama untuk kenderaan milik pelabur Jepun ini sememangnya mempunyai motor syarikat yang komited dalam usaha memulihara hutan dan alam sekitar sejak penubuhannya pada 1990 di Malaysia. Bagi memastikan kazanah hutan terus kekal, Akta Perhutanan Negara telah menggariskan beberapa larangan di kawasan hutan simpan kekal. Antaranya larangan memasuki hutan, menebang memindahkan hasil hutan dan membersihkan kawasan hutan bagi tujuan penanaman. Dasar perhutanan negara juga telah menetapkan hutan simpan kekal perlu dilindungi dari sebarang pencerobohan dan penembangan bagi tujuan pelindungan khususnya bagi hutan pelindungan, hutan berhasil dan hutan rekreasi. Namun kerakusan pihak-pihak yang tidak bertanggungjawab menebang balak dan menjejaskan alam sekitar sedikit sebanyak menjejaskan usaha ini. Penebangan balak secara berleluasa boleh menyebabkan ekosistem hutan akan menjadi rosak. Sumber bekalan air bagi keperluan kehidupan manusia dan haiwan juga akan tercemar dan kemudiannya akan mengalami kekeringan. Perlu ada usaha dan kempen berterusan meningkatkan kesedaran dalam kalangan masyarakat mengenai kepentingan hutan. Kepupusannya akan mengakibatkan generasi masa depan tidak berpeluang untuk menikmati keindahan flora dan fauna. Memang kalau ikutkan ini memang baguslah sebab dia apa input kepada oksigen kepada semua kita semua kan untuk untuk sedut udara segar. Kalau kita tak ada hutan nanti <coughs> akan banyak ada pencemaran lah. Uh. Uh. So bila dekat sini kita akan mengurangkan tekanan kita lah dengan menyedut udara segar di sini dan melihat ke keindahan tumbuh-tumbuhan hijau. Jadi sistem Keadaan hijau ini kita perlu kekalkan, jadi dari samping untuk generasi kita yang lebih sihat dan untuk uh, generasi kita yang akan datang. Meski tarikh 31 Ogos sudah berlalu, namun semangat dan kemeriahan sambutan masih diraikan. Semarak kemerdekaan diteruskan dengan sambutan Hari Malaysia 16 September depan. Di Alustar semangat kecintaan ini antaranya dizahirkan melalui aktiviti senam seni sambil mengenakan pakaian jalur gemilang saksikan Teruja menzahirkan rasa cinta terhadap negeri dan negara, hampir 100 peserta terdiri daripada masyarakat berbilang kaum mengadakan senam seni sambil mengenakan pakaian jalur gemilang. Dipupuk dengan semangat perpaduan dan saling hormat menghormati, mereka bekerjasama menjayakan program tersebut sebagai lambang keharmonian dan perpaduan kaum. Lebih menarik, mereka turut mengenakan pakaian tradisional yang menonjolkan identiti masyarakat yang berbilang kaum yang tinggal di negara ini. Saya amat berbanggalah saya uh, dapat uh, hidup di Malaysia ni. Uh, masyarakat, masyarakat di Malaysia ni uh, berbilang kaum. Jadi ada Cina, ada Melayu, ada orang India dan juga uh, ramai lagi yang tetapi tetapi di Malaysia ni satu yang saya dapat banggakan adalah uh, rakyat Malaysia ni hidup uh, tanpa mengira kaum dan uh, memang memang ini satu satu kehidupan yang susah uh, dicari di di luar negara. Seronok sebab semuanya boleh berpakat-pakat, boleh join sekali tak kira bangsa, tak kira kaum apa. Tadi ha tolong-menolong, damai damai bersatu padu. Semua tolong-menolonglah. Lebih membanggakan, Ketua Senam Seni Datin Cak Bak Isun mengambil inisiatif mengeluarkan perbelanjaan wang sendiri menjahit lebih 200 pasang pakaian jalur gemilang ini khusus untuk menjayakan sambutan Hari Malaysia. Dengan baju, baju Malaysia ini hmm. menunjukkan semangat kepaduan kita. Sayangkan Malaysia. Hmm. Senada dengan rasa kecintaan Suropa, ahli Dewan Negara yang juga pengurusi masyarakat Siam Malaysia, Datuk Seri Bun Som Inung mengharapkan perpaduan yang dikecapi dipelihara setiap masa. Perpaduan yang begitu jitu, itulah perlu kita utamakan untuk rakyat Malaysia supaya kita rasakan sama-sama rasa bahawa kita lah rakyat Malaysia, kita lahir di sini, tanah tumpah di sini, kita belajar di sini, kita besar di sini, masa depan anak cucu kita tetap terbelah, sehati sejiwa. Apa yang pasti mengetepikan sikap perkauman sememangnya formula paling mujarab memastikan keamanan dan kemakmuran negara terus dapat dikecapi generasi akan datang. Paparan senam seni jalur gemilang itu tadi mengakhiri laporan negeri dari Kedah petang ini. Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Kembali semula bersama rakan penyampai di Angkasa Puri. Silakan. Baiklah, terima kasih Rashid langsung dari Kedah sebentar tadi baiklah untuk laporan dari Selangor pula hari ini antara paparan lain paparan mengenai dilema yang dihadapi penduduk pangsapuri kos rendah pinggiran Batu Kefasa 2 di Gombak berhubung uh, isu sijil layak menduduki CF kediaman mereka jadi uh, Samsi Samsia Samsi nampaknya sudah bersedia dengan laporan itu jadi silakan Samsia Terima kasih Miza di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Kira-kira 2,500 penduduk di Pangsa Puri Kos Rendah, pinggiran Batu Bakif, Fasa 2 Gombak, mahu pihak bertanggungjawab menyelesaikan masalah sijil layak menduduki CF yang dihadapi mereka. Ini kerana masalah C CF yang dihadapi mereka telah tertangguh hampir 25 tahun dan tiada pihak yang serius membantu menyelesaikannya. Pada mulanya, penduduk Pangsa Puri kos rendah pinggiran Batu K Fasa 2 tinggal di situ atas tiket sijil layak menduduki CF sementara selama enam bulan selepas siap dibina pemaju sejak tahun 1991. Selepas habis tempoh enam bulan itu, pelbagai masalah mulai timbul di sembilan blok Pangsapuri itu antaranya dari segi elektrikal, sistem saliran dan perparitan, penyelenggaraan serta keretakan. Walaupun pembinaannya tahun 1991, tapi nampaklah tengok sendiri semua warna-warna cacat, bangunan luntur, saluran-saluran air daripada atas dan bahagian atap atas tu banyak juga waktu pernah ribut, diterbangkan. Lepas tu penghuni-penghuni yang mahga atas ada yang banjir kena air. Masalahnya betul lampu, sampah-sampah tak dijaga dengan betul, semua sepadan sana tak dipasang pagar, tak dipasang pagar. rumah-rumah rumah untuk keselamatan Dia ada longkang besar situ. Babi pun ada pagi-pagi. Ular babi semua ada. Malah hartana penduduk tiada jaminan apabila tidak dapat membeli insurans rumah disebabkan tiada sijil tersebut kita owner sendiri rumah ni tidak dapat nak isu rumah kami atas insurans. Jadi pernah berlaku uh, sejarah lama uh, beberapa tahun dahulu berlaku kebakaran contoh ya. Kebakaran berlaku, owner tak boleh nak claim apa. -apa. Okay? Kita hanya mengharapkan ihsan daripada kerajaan pada masa itu yang datang membantu. Walaupun harga seunit rumah yang dibeli RM25,000 kini telah mencecah sehingga RM80,000. Namun, kebanyakan penduduk tidak dapat menjual disebabkan ketiadaan strata. Sementara itu, Pengurusi Persatuan Penduduk Flat Berkenaan, Cik Hamid Cik Jusoh berharap masalah CF yang dihadapi mereka dapat diselesaikan segera. Saya rasa dah tiga kalilah kami bersuara dengan pihak berkenaan Hatta Esko Perumahan Negeri Selangor, uh, Iskandar Datuk Iskandar, eh. aware ini dah pernah mari bersama kami memberi jaminan benda ini akan di... Uh, usahakan. Dan saya rasa benda ni memang dalam on progress tapi terlalu perlahan. Usaha untuk mempromosikan buah-buahan tempatan perlu dipertingkatkan bagi menggalakkan rakyat lebih memakan buah-buahan tempatan. Sehubungan itu, Lembaga Pemasaran Pertanian Persekutuan Fama Selangor mengadakan kempen Lebihkan Makan Buah-Buahan Tempatan Peringkat Sekolah Negeri Selangor. Pengarah Fama Selangor, Abdul Garif Ramin berkata, kempen sedemikian dapat menyedarkan masyarakat tentang kelebihan produk pertanian tempatan. Kita sedar sekarang ini kanak-kanak ini ada buah-buahan, ke, sayuran-sayuran ketika ini dia uh, kurang memberi tumpuan. Dia lebih kepada makanan-makanan uh, lain. Jadi dengan ada kesedaran atau dengan adanya kempen lebihkan makan-makan buah-buahan tempatan ini atau mengalahkan kanak-kanak kita bertambah sihat dengan makan buah-buahan tempatan ini. Sepuluh buah sekolah sekitar Kelang melibatkan seramai seribu orang murid terlibat dalam kempen ini. Lebih satu tan buah-buahan tempatan dipromosikan antaranya buah durian, pulasan, rambutan, manggis dan pisang. Memang kalau ikutkan anak-anak kita sekarang dia kurang makan buah, kurang makan sayur. Jadi dengan adanya inisiatif daripada PAMA ke sekolah, mungkin murid-murid ini dia lebih terbuka bahawa keperluan untuk makan buah-buahan dan sayur-sayur ini adalah satu keperluan untuk menjadikan tubuh badan mereka lebih sihat. Di samping memperkenalkan buah kepada budak-budak, murid-murid, Murid-murid uh, boleh merasa ibuah yang mungkin diorang jarang makan macam cikgu-cikgu pun boleh merasai sama-sama kita mengeratkan silaturahim antara Pharma dengan uh, pihak sekolah. Pelbagai aktiviti menarik juga diadakan sepanjang kempen tersebut antaranya pertandingan mewarna, pertandingan teka berat buah dan king and queen of durian. Program turun padang oleh wakil rakyat dapat mendekatkan pemimpin berkenaan dengan rakyat. Ini memberi peluang kepada rakyat menyuarakan sebarang masalah dan cadangan kepada para pemimpin. Pengerusi Perhubungan UMNO Selangor, Tan Sri Noh Omar, melakukan program workabout di sekitar Kuala Selangor. Enam buah keluarga, terutama warga emas, dilawati beliau dan mereka menerima bantuan keperluan harian dan juga kerusi roda. Tan Sri Nuh yang juga Menteri Kesejahteraan Bandar, Perumahan dan Kerajaan Tempatan berkata ini merupakan program yang berterusan untuk membantu golongan yang memerlukan. Saya uh, lihat uh, program, uh, program wakabun yang amat penting. Di mana hari ini kita lihat ramai uh, pemimpin kita mengingatkan semua dari parlimen, wakil-wakil rakyat, uh, Datuk, Datuk Seri Zahid pun pernah beritahu jangan jadi wakil rakyat keluar jangan turun waktu pilar raya baru kita nak jumpa rakyat jadi kerana bagi saya kalau kita nak jumpa rakyat kita kena jumpa sekarang gembira rasa je kita mm -hmm. dia dapat macam ucapkan kepada kamu semua murah rezeki kamu semua Haji jadi dah macam saya gulai. Saya cakap dia asal dia datang Itu uh dia macam dia bawa -huh. kepala. Sukura. So, ha. Balik juga. Saya dia datang tengok pak apa semua. Nah. Uh mhm. -huh. Macam mana a ah, rasa senang hati tak bila ada pemimpin tengok rakyat senang hati saya Rasul hmm. datang. Terima kasih. Lepas itu, Alhamdulillah kerana dia sudi melawat warga emas kat sini dan bagi bantuan kepada mereka. Lepas itu, um, kerana dia apa, perhatian kepada kami semua kat kampung ni lah. Bagi ada lauk buah tangan sikit. Hmm. Terima kasih je lah. Hmm. Macam mana Makcik ya, rasa? Mamanya. Bila itu, Entahlah. <laughs> Suka. Ha, Suka lah kan. Hmm. Gembira lah rasanya. Kalau dapat minta tolonglah dengan dia kan. Alhamdulillah no makcik. Sekian saja paparan berita dari RTM Selangor. Kembali ke Angkasa Puri untuk berita seterusnya. Bila, terima kasih, samsia Samsi. Laporan dari uh, Selangor gagasan satu asia menjadi agenda penting yang perlu diutamakan dalam persidangan antarabangsa parti-parti politik Asia ICAP ke-9 yang berlangsung di negara. Biarpun disertai oleh pelbagai parti politik termasuk pemerintah, pembangkang dan bebas, namun usaha ke arah penyatuan paduan negara Asia, keharmonian masyarakat dan kerjasama antara negara perlu diutamakan. Wakil parti politik yang menyertai persidangan menyatakan kepentingan penganjurannya dalam misi mencapai objektif untuk mempertingkat kerjasama dan persefahaman antara negara yang terlibat. The, the, the family of one nation and that is power. Unity is power. If we are united, united we will stand together. If we are disunited, we will fall. The West made us to disunite, but now we are united. They cannot fool us anymore we are a powerful power block continent of the entire globe that is asian continent i hope one asia three asia free movement of asia i hope we are jointly work then we solve any problem of asia air pollution water pollution sea pollution and arming pollution we need order so, uh, uh, so we so we work jointly uh, thank you but one share. I am here to uh, listen to the different views expressed by parties of all political spectrum whether they believe in capitalism they believe in socialism they believe in communism I think ultimately the politics we practice must be the politics of democracy. And so I'm here to learn from others, and hopefully they can learn something from me, and so it's a great exchange of ideas. Ini satu forum, satu wadah yang uh, dikemas dalam one Asia, yang menurut saya sangat-sangat uh, penting. Hanya saja tentu tidak harus berhenti hanya di tataran uh, statement rekomendasi, tetapi sudah harus dilanjutkan dalam bentuk uh, implementasi. Mereka ditemui pada persidangan antarabangsa Parti-Parti Politik Asia ICAPP DPWTC. Malaysia menjadi tuan rumah untuk persidangan kali ke-9 yang berlangsung 4 hari bermula 1 September lalu. Lebih 91 parti politik dari 35 negara menyertai persidangan ini. Pemimpin dan ahli AMNO diingatkan supaya mengamalkan sikap kebersamaan antara satu sama lain bagi memastikan parti itu terus berjaya. Presiden AMNO Datuk Seri Razak berkata ikhlas dalam perjuangan juga memberi jaminan AMNO terus relevan untuk rakyat. Tegas Datuk Seri Najib, kebersamaan dan penyatuan sesama ahli senjata utama AMNO untuk terus kukuh dan menjadi pilihan rakyat. Sikap malas, leka dan syok sendiri pula mesti dihindari pemimpin dan ahli AMNO kerana ia tidak akan membawa kejayaan kepada parti, malah akan menjatuhkan maruah AMNO. Masa kita menuntut kemerdekaan dengan semangat kebersamaan antara pemimpin-pemimpin seperti Tengku Abdul Rahman, Tun Tan Cheng Lok, Tun Sambatan, Tun Razak dan lain-lain lagi. Kita telah mendapat kemerdekaan dengan agak cara yang jauh lebih mudah daripada kebanyakan negara-negara yang lain. Pilihan raya yang pertama pada tahun 1955 Bila kita mengajukan konsep kebersamaan Kita telah meraih kemenangan cemerlang Hampir semua kursi telah dibolot oleh parti perikatan pada masa itu Datuk Sinajib Najib berucap merasmikan mesyuarat perwakilan AMNO bahagian Pekan di Dewan Konvensyen Pekan Pahang. Beliau juga mahu ahli AMNO terus berwaspada dan menjalankan tugas dengan amanah demi menjaga kepentingan rakyat kerana landasan politik sentiasa dinamik dan bukannya statik. Pesan beliau lagi segala masalah dalaman perlu diselesaikan secara musyawarah untuk mencari kesepakatan. Datuk Sinajib Najib seterusnya meminta ahli AMNO bahagian Pekan bermuhasabah Sabah agar kemenangan tipis dalam pilihan raya umum ke-10 pada 1999 dengan majoriti 241 undi tidak berulang. Dan untuk paparan dari Sabah hari ini kita terus saja bersama Stanley Minsun. Silakan Stanley. Terima kasih Miza di Angkasa Puri. Salam sejahtera dan salam sehati sejiwa. Jabatan Kustom Diraja Malaysia JKDM berjaya mematahkan sindiket penyeludupan pelbagai barangan termasuk minuman keras, beras dan tayar di Pelabuhan Sepanggar, Kota Kinabalu baru-baru ini. Kes melibatkan nilai rampasan termasuk cukai berjumlah 6 juta ringgit. Dalam sidang media di Kota Kinabalu, Timbalan Ketua Pengarah Kastam, Penguatkuasaan dan Pematuhan Datuk Subramaniam Tolasi berkata, rampasan dilakukan selepas pasukan operasi menahan dan memeriksa 32 kontena di pelabuhan tersebut. Hasil pemeriksaan mendapati 21 kontainer mengandungi 249.372 liter minuman keras berbagai jenis, 8 kontainer berisi 170.150 kg beras dan 3 kontainer mengandungi 2.131 unit tayar serta barangan keperluan rumah dan alat tulis. Siasatan awal mendapati barangan berkenaan adalah dari Thailand, Vietnam dan Singapura. Ini satu amaran kepada agen-agen penghantaran yang membuat pengikraran palsu dan yang mengemukakan dokumen-dokumen palsu lesen mereka akan dibatalkan. Kita akan pastikan bahawa hanya orang-orang yang ada integriti berurusan dengan kastam kes disiasat mengikut Seksyen 135 Kurungan 1 Kurungan E Akta Kastam 1967. Menurut Datuk Subramaniam, konsep penyelarasan pengurusan sempadan CBM yang digunakan pakai dalam operasi ini akan diperluas ke pelabuhan seluruh negara. Tambahnya, JKDM juga bercadang menambah baik konsep CBM dengan mewujudkan satu pasukan khas melibatkan pegawai-pegawai mahir dan berpengetahuan dari bahagian penguatkuasaan, perkastaman dan perkhidmatan teknik. Menteri Komunikasi dan Multimedia Senator Datuk Seri Panglima Dr. Saleh Tun Syed Keruak menzahirkan ucapan terima kasih kepada pelbagai kementerian, jabatan dan agensi terlibat dalam sambutan Hari Kebangsaan pada 31 Ogos lalu. Ucapan terima kasih juga dizahirkan kepada semua kerajaan negeri, badan korporat dan badan bukan kerajaan, NGO, penaja-penaja semua stesen TV dan media serta sukarelawan aktivis sehati sejiwa dan persatuan-persatuan. Datuk Seri Saleh selaku pengurusi jawatan kuasa induk sambutan Hari Kebangsaan bersyukur atas kerjasama dan komitmen pelbagai pihak dalam memastikan kelancaran acara tersebut sekaligus mencerminkan keharmonian hidup rakyat di negara ini. Sempena Hari Kebangsaan 2016 ini telah berjalan dengan lancar dan agak meriah sambutannya. Ini berkat daripada kerjasama daripada semua pihak dan masing-masing telah menjalankan tanggungjawab tugasnya untuk menentukan agar perjalanan pada ketika itu berjalan dengan, dengan baik. Datuk Salih ditemui media di Kota Blut selepas menghadiri mesyuarat perwakilan AMNO bahagian Kota Blut 2016. Datuk Salih yang juga timbalan pengerusi Badan Perhubungan AMNO Sabah meminta ahli-ahli AMNO -ahli menerangkan kepada rakyat mengenai dasar-dasar pembangunan dan program yang dilaksanakan kerajaan kepada rakyat. Semua persatuan silat di negeri ini diminta bergabung tenaga dalam mempromosi seni mempertahankan diri di seluruh negeri. Ia bagi menarik lebih ramai penyertaan generasi muda pelbagai kaum sekaligus memperkukuh semangat perpaduan dan keharmonian rakyat. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Musa Haji Aman berkata kerajaan negeri sentiasa memberi kerjasama dalam memastikan seni bela diri terus diminati dan dipelopori seluruh lapisan masyarakat sekaligus membantu memartabatkan silat pada tahap sewajarnya. Bagaimanapun tegasnya walau apapun gerak tangkas yang ditonjolkan dalam setiap aliran bela diri matlamat utama adalah untuk membentuk dan memantapkan pemikiran, personaliti, disiplin dan berjiwa mulia. Beliau berucap merasmikan program merakyatkan seni budaya Festival Seni Bela Diri Sabah 2016 di Padang Merdeka, Kota Kinabalu. Penganjuran program ini disifatkan tepat pada masanya dan seiring hasrat kerajaan mengembangkan seni silat di seluruh negara sejajar pengiktirafan Perdana Menteri Datuk Seri Muhammad Najib Tun Razak terhadap peranan silat sebagai seni mempertahankan diri rasmi negara semasa himpunan silat bersaka negara tahun lalu. Program Julung kali ini berjaya menghimpunkan seramai 1,200 penggiat seni bela diri daripada pelbagai persatuan. Penganjuran pelbagai program patriotisme dan kenegaraan yang mampu menarik perhatian dan penyertaan masyarakat khususnya golongan muda amat bertepatan dengan aspirasi dan dasar kerajaan dalam mencapai perpaduan nasional. Exco Kementerian Komunikasi dan Multimedia Malaysia Haji Sapawi Haji Ahmad berkata, program kenegaraan dapat mengenepikan golongan yang menyokong ideologi sama tetapi menyebarkan fakta-fakta salah mengikut persepsi sendiri. Gejala ini bukan sahaja berbahaya, malah amat membimbangkan lebih-lebih lagi generasi muda masa kini tidak pernah melalui zaman perjuangan pembentukan negara. Justru golongan muda perlu mengambil tahu fakta sebenar sejarah negara dan tidak mengambil jalan muda dengan hanya merujuk maklumat di media sosial. Datuk Sapawi yang juga ahli Parlimen Sipitang berucap merasmikan pertandingan pengisahan kenegaraan peringkat negeri Sabah di s Planet Sipitang. Dalam pertandingan ini pasukan Katarsis dari bahagian Pantai Barat Selatan yang muncul johan dengan pengisahan bertajuk Tun Mustafa bapa kemerdekaan Sabah akan mewakili Sabah ke peringkat kebangsaan di Melaka hujung bulan ini. Naib johan dimenangi pasukan Opera Anak Uli dari bahagian Pantai Barat Utara dengan tajuk Pendekar dalam Jiwa Tun Mustafa pencetus Sabah Merdeka. Manakala kumpulan pertama DHPJ dari bahagian Tawau tempat ketiga. Sekian berita dari Sabah Petang ini. Teruskan dengan rakan penyampai Miza di Angkasa Puri. Silakan. Baiklah, terima kasih Stanley di Sabah. Jadi, saudara kita beralih ke Sarawak bersama Damia Cassandra Manja. Silakan. Baik, terima kasih Niza. Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Mayat seorang lelaki dengan kesan lapan tetakan yang dipercayai dilakukan dengan senjata tajam ditemui terapung di Sungai Batang Baloi di daerah Belaga berhampiran rumah panjang Apan pagi semalam. Ketua Polis Daerah Belaga, Deputy Superintendent Polis DSP Melayu Tingom dalam kenyataan medianya hari ini berkata, mayat itu ditemui oleh orang awam sekitar 7 pagi. Tiada sebarang dokumen pengenalan diri ditemui pada mayat itu tetapi ia dipercayai dalam lingkungan 30-an. Berdasarkan siasatan awal, lelaki itu dipercayai dibunuh sebelum dibuang ke kawasan tersebut. Mayat tersebut telah dihantar ke unit forensik Hospital Bintulu untuk bedah siasat. Politik yang hanya bertujuan memecah belah perpaduan negara khususnya di Sarawak perlu disingkir bagi menjamin keharmonian rakyat. Menurut Menteri Sumber Asli dan Alam Sekitar Datuk Seri Dr. Haji Wan Juraidi Tuan Jaafar, perpaduan negara yang dikecapi sejak kemerdekaan perlu dipertahankan demi pembangunan negara serta kestabilan ekonomi. Justru beliau menyarankan orang ramai menolak fahaman dan ahli-ahli politik yang mengancam perpaduan disingkir daripada arena politik negeri ini. Dalam pada itu, beliau berharap rakyat Sarawak sentiasa menghayati erti kemerdekaan dan menghargai segala jasa serta usaha para pejuang negara terdahulu yang telah berjuang demi masa hadapan kita. Beliau berucap merasmikan pelepasan konvoi kembara jalur gemilang peringkat bahagian Kuching, Semarahan dan Serian, ancuran Jabatan Penerangan Malaysia Negeri Sarawak di perkarangan Perpustakaan Telaga Air, Kuching. Sebanyak 51 kenderaan, pelbagai agensi kerajaan dan juga orang awam terlibat dalam program sehari itu yang akan berhenti di beberapa lokasi di sekitar Kuching, Semarahan dan Serian sebelum berakhir di kampung Batu Kitang. Program Kayuhan Patriotik Merdeka Fun Ride yang berlangsung di Kuching hari ini disertai 700 orang peserta mewakili pelbagai kaum dan agama. Pelepasan kayuhan sejauh 30km itu disempurnakan bersama oleh Menteri Muda Pendidikan Awal Kanak-Kanak dan Pembangunan Keluarga, Syarifah Sida Said Aman Ghazali dan Setiausaha Persekutuan Sarawak Datuk Muhammad Zuki Ali. Majlis pelepasan bermula di Dewan Undangan Negeri Dun Lama dan turut melalui Jalan Astana, Jalan Semarang sebelum membuat hentian di Masjid Putih di Taman Matang Jaya para peserta kemudian meneruskan perjalanan melalui jalan Muhibah sebelum hentian kedua di tebingan Kuching dan kemudiannya melalui jalan Sentral Timur ke Jabatan Tun Salahuddin seterusnya berakhir di Dun Lama. Sementara itu, Timbalan Ketua Pengarah Biro Tata Negara Haji Muhammad Noh yang ditemui berkata penganjuran program itu adalah bersempena sambutan bulan kebangsaan. Keseronokannya kita kalau boleh pergi jauh lebih jauh dan kalau berlari cuma dalam 3 kilo tapi kalau berkayuh bersikap macam ini kita boleh pergi sampai 30 kilo. Nah, itulah keseronokannya. Lagi-lagi kita dalam uh, keadaan yang begini, begini, ramai. So kita akan berjumpa lagi kawan-kawan baru. Jadi basikal ni kita berlekat berkait lepas tu kita akan jumpa orang lain kita akan bersembang-sembang bukan berlari kalau berlari kita tak boleh sembang tapi kalau berkayu sambil berkayu kita boleh sembang pasal ni kita banyak kenal-kenal kawan-kawan banyak jumpa kawan-kawan yang lama-lama kita kena kayu Sementara itu ketika menutup program kayuhan itu, Menteri Kerja Raya Datuk Seri Padilla Yusof berharap rakyat Sarawak tidak mudah terpengaruh dengan propaganda pihak tertentu yang mempertikai penganjuran sambutan Hari Kebangsaan di negeri ini. Ini kerana hasutan seumpama itu boleh menjejaskan semangat nasionalisme yang sudah wujud sekian lama dalam kalangan rakyat Sarawak. Saya nak mengatakan bahawa kita merdeka dalam Malaysia. Bila kita merdeka dalam Malaysia amat penting untuk kita mengadakan bulan kemerdekaan supaya kita akan dapat membangkitkan semangat patriotisme dan juga mengingatkan pejuang-pejuang yang dulu terutama orang muda untuk memahami sejarah. Dato' Sri Fadilah turut menekankan sambutan Hari Kemerdekaan Sarawak yang disambut pada 22 Julai dan Hari Malaysia pada 16 September pula perlu dilihat sebagai pembagas semangat kesatuan warga Malaysia. Sehubungan itu, beliau berharap generasi masa depan Sarawak dapat mengekalkan serta mempertahankan kemerdekaan Malaysia dengan menghayati sambutan perayaan-perayaan berkenaan. Program kayuhan sejauh 30 km itu merupakan anjuran bersama Biro Tata Negara, Jabatan Perdana Menteri, Pejabat Persekutuan Sarawak, Pejabat Menteri Muda Pendidikan Awal Kanak-kanak dan Pembangunan Keluarga dan Kelab Berbasikal Matang Jaya. Baik saudara, setakat ini dahulu sumbangan berita dari Sarawak untuk lintas langsung N5 petang ini dan untuk berita seterusnya kita bersama Miza. Silakan. Terima kasih Damia Cassandra langsung dari studio RTM di Kuching. Baiklah dan uh... Untuk laporan cuaca pula kita terus saja bersama Siti Aiza Sarmani dari Malaysia. Silakan Siti Aiza. Assalamualaikum dan salam sehati semua. Kita mulakan laporan cuaca pada petang ini dengan meninjau corak tiupan angin di rantau Malaysia. Angin bertiup dari arah barat laut di kawasan perairan Selat Melaka Utara dan secara amnya dari arah barat daya di kawasan semenanjung sebelum bergerak masuk ke rantau Laut China Selatan dan memasuki kawasan Borneo kelajuan angin adalah pada kadar sederhana antara 10 hingga 30 km sejam. Buat masa ini, Met Malaysia tidak mengeluarkan sebarang amaran angin kencang dan laut bergelora di mana-mana kawasan perairan Malaysia. Sementara itu, cerapan imej radar pada petang ini menunjukkan keadaan cuaca yang lembab di kebanyakan tempat di Senanjung. Dengan hujan berlaku di hampir kesemua negeri pada petang ini, terutamanya di sekitar negeri Johor melibatkan daerah Segaman, juga di sekitar Selangor melibatkan daerah Petaling di Terengganu melibatkan daerah Dungun Kemaman juga di Larut Matang dan juga selama di sekitar negeri Perak serta di Kuala Kangsar juga di kawasan-kawasan seperti di sekitar negeri Pahang Negeri Sembilan dan juga Kelantan. Hujan yang sedang berlaku pada ketika ini dijangka akan berlarutan sehingga senja dan awal malam nanti di beberapa kawasan. Di negeri Sabah pula keadaan cuaca pada ketika ini lembap di sekitar bahagian Kudat dan juga Sandakan, manakala di wilayah Persekutuan Labuan keadaan cuaca tidak hujan. Di negeri Sarawak keadaan cuaca lembap di hampir kesemua bahagian pada petang ini dengan hujan berlaku di hampir kesemua bahagian terutamanya di sekitar bahagian Kuching, Samarahan, Mukah dan juga di bahagian Sibu serta di kawasan di dalam yang juga dijangka akan berlarutan sehingga ke senja dan juga awal malam nanti. Seterusnya kita tinjau keadaan cuaca untuk sepanjang hari esok bagi bandar-bandar utama di seluruh Malaysia. Dengan itu sekian sahaja laporan cuaca dari Jabatan Meteorologi. Assalamualaikum dan salam sehati jiwa.